Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan belajar tentang perubatan tradisional komplementari bahagian herba-herba. Jom. Okey, dekat sini yang pertama kita ada Dang Shen. Macam ni rupa dia. Dang Shen. Kemudian kita ada Bo He. Okey, Bo He. Kemudian kita ada Pai Zu. Okey. Kita ada Pai Shao. Kita ada Yu Zui. Chang Chai Hu. Ju Hua. Chen Bi, Gu Qi Zi, Shan Yao, Da Zhao, Deng Gui. Shanza dan yang terakhir Yi Yi Ren. Okey, kita akan kenal perubatan tradisional Cina. Okey, yang pertama dekat sini kita ada bunga kekua iaitu Juhua. Okey. Kemudian kita ada Pudina Bohi. Kemudian kita ada akar pini putih Bai Shao. Okay. Lepas tu kita ada Herbal Herbal Trezakum Mongolia Pu Gongying. Lepas tu kita ada biji keril Yi Yiren. Yi Yiren. Kemudian kita ada halia kering, rai inje, kangjang. Kita ada kulit medang, rau kui. Kita ada kacang azuki, chi xiaodu. Kita ada rhizome, polygonatum, odoratum. Itu yuzu. Kemudian kita ada buah goji, baburi, wallberry, wolf. Berry fruit Go Gi Zi. Okay. Kemudian kita ada biji buah bidara Cina Xuan Zhao Ren. Lepas tu kita ada akar black cordon melon flower fruit Ji Geng. Kita ada rhizome keladi gunung Shan Biao. Kita ada buah berry Hao Tong Shan Za. Dan kita ada akar astragalus iaitu Huang Qi. Kemudian kita ada yang ni paling famous, akar ginseng Ren Shen, buah bidara Cina Da Zhao, akar Angelica Sinensis Dang Gui. Kemudian kita ada kulit limau mandarin ini biasa Chen Pi, dan buah limau jari harimau Fo Shou. Okay, inilah dia senarai senarainya.